innaka la ilmalana illa ma 'allamtana. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri. Allahumma inna nas'aluka babu asbabil hadas. Bab pada menyatakan asbab bagi hadas. Hadas ini yaitu hadas. Hadas ini ay al aswab li'annahu al muradu 'inda al itlaq. Hadas pada ketika itulah yaitu hadas. Ia yaitu asbabul hadas, asbab bagi hadas suci. Kau-kau yang bataka wudu arba'atun pa. Ahaduha salah satu daripadanya, daripada pa, khuruju syai'in min kubulihi au duburihi illal maniyya. Khuruju syai'in, keluar suatu. Khuruju syai'in, keluar suatu. Mana-mana suatu. Mufrad mudhaf ni bagi faedah umum. Keluar mana-mana suatu. Sebab tu dalam syarah kata ainan kana au rihan tahiran kadudin au najisan. Sama ada ain, ada ia suatu, ataupun angin suci, ada ia suatu seperti ulah cacing, au najisan ataupun najis. Jadi suatu ni umum. Khuruju syai'in, keluar suatu, min kubulihi, daripada kubulnya, au duburihi ataupun duburnya. Keluar tu daripada kubul, pematah wudu, ataupun keluar daripada dubur. Kubur depan, dubur belakang. Tapi ada kait kubulihi ini. Hi rajak pada al-mutawaddi al-hayyi al-wadi. Kubo bagi orang berwudu hidup. Nak keluar mati. Al-wadihi yang wadah, yang nyata kata laki-laki ke atau perempuan. Bagi orang ada dua alat. Au duburihi ataupun duburnya. Batu kata frek dalam tu fala naqdo bi khuruji syai'in min kubulil mayyiti au duburihi. Maya dia ketau. Dia tu baik suatu daripada kubur ataupun dubur dia tak tahu tu. Jadi kubulihi itu kubulil mutawaddi il hayyil wadi. Au duburihi. Dubur bagi mutawaddi, yang hidup, yang wadah. Illal maliya, mereka mandi. Mereka mandi. Dengan sebab mandi ini, dia wajib benar, besar lagi, iaitu wajib mandi, maka tak wajib wudu. Walau insadda makrajuhu wa fataha tahta ma'idatihi fa kharajal mu'tadu naqata wa kadza nadirun kadudin fil azhari. Walau insadda makrajuhu, dan jikalau tertutuplah oleh tempat keluarnya. Bak keluar bagi mutawaddi, bak keluar bagi seorang. Jadi parah dia tutup,
kubu dia tutup atau budubu dia ditutup. Ini masalah. Para itu kubu atau budubu ditutup. Walau insada jika tertutup oleh makrojuhu, oleh tempat keluarnya, tempat keluar bagi seorang. Kubu ke atau budubu? Tempat keluar dia tertutup. Wan fataha tahta ma'idatihi, dan terbuka di bawah ma'idahnya. Dikarenakan ma'idah sini itu pusat. Ia fil asli mustaqirut ta'am wa syarab wal muradu biha huna as-surrah. Asa ma'idah ni pak petak makannya dan minumnya. Tapi murad ma'idah sini yaitu as-surrah tu pusat. Jadi lubang asa tutup, terbuka lubang di bawah pusat. Lubang terbuka tu, ditembuk lubang baru tu di bawah pusat. Maka rajal mu'tadu, maka keluarlah oleh yang berada. Berada keluar. Kabaulin wa wa'itin. Nah. Cing tubik ko, lubeh hok di bawah pusat. Ataupun berok tubik ko lubeh bawah pusat. Jawab launya, na qada batala yudhu. Tak tahu. Sebab ada pakar tali. Tak, pakar. Ya tebuk, kalau tebuk bawah pusat, batal. Tubik, cing tubik berok, batal. Wa kaza nadirun, dan begitu juga kharaja nadirun. Tadi kharaja al-muqtadu bata. Wa kaza begitu juga, mana yang kudu bata juga nadirun, mana kharaja nadirun, keluarlah oleh benar nanti. Ya misalnya kadu udin seperti cacing. Benar nanti. Fil azhar, pada ke azhar, suka juga. Kata juga. Au fauqaha atah pada tahta ma'idatihi. Jadi walau insada makrojuhu tutup lubai keluar hak biasa. Tutup kecil, tutup bego. Wan fataha fauqaha, dan terbukalah oleh lubang yang di atas daripada pusat. Jadi baru buka tu lubang atas pusat. Au in fataha fauqaha ay al-maidah. Fauqaha fauqal maidah. Wal muradu fauqa tahtiha bi an infataha fi surati aw muhaziha aw fauqaha. Wa huwa rajak pada al aslu munsaddun. Jadi buka lubang baru la atas pada pusat, asal tutup. Satu masalah. Au tahtaha ataupun di bawahnya, di bawah ma'idah. Wa huwa dan iya hasan munfatihun, buka juga. Jadi buka dua-dua. Wa huwa rajak pada al-aslu dan lain-lain. Jadi dibuka lubang baru latah pada pusat. Hasan tutup. Ataupun dibuka lubang baru di bawah pada pusat, tapi asal tu buka, tarik tutup. Kedua-dua masalah tu falah. Falahnya falah yang kudu tak batah, tak batah. Falah dalam falah yang kudul khariju minhu fil azhari.
maka tidak batal oleh yang keluar daripadanya pada ka ashar. Tidak batal nusa. Lubang ashar tutup, lubang baru di bawah pusat. Asani yang kedua asbabul hadas. Asbabul hadas semua dapat. Yang kedua zawalul akli ilaka. Illa nauma mumakkinin mak'adahu, mereka tidur bagi orang yang tetaklah oleh tempat duduknya. Mak'adahu tu ay ilyahi, punggungnya, mimma korrihi, daripada tempat duduk. Illa akka, mereka tidurlah oleh orang yang tetak oleh papai punggungnya. Mak adahu mana ilyai, ilyai. Mereka orang tetap pakai punggungnya ini min makarihi, daripada tempat duduk. Dia orang tidur ni batal duduk. Mereka orang tidur duduk tetap pakai punggung. Itu dalam kata wala tamkina liman nama ala kofahu, tidak tetap apa punggung bagi mereka hak tidur atas teko. Tidak terletak wala liman nama qa'idan wa huwa hazilun jiddan. Dan tak tetap juga apa punggung mereka yang tidur duduk. Dia tidur duduk dah, tapi padahal dia tu kurus sangat, kurus lancar, lagi punggung tak ada. Jadi orang duduk tak batal ni kerana biasanya orang tetap orang punggung ni dia tak boleh tubuh ni. Dia juga pun tak lebih tak boleh. Tapi kalau orang kubur sangat ni batal juga. Duduk, tidur duduk pun batal juga. As-salisu yang ketiga, iltiqa'u basyaratai ar-rajuli wal mar'ati. Berjumpalah oleh dua kulit laki-laki dan perempuan. Stuh. Stuh dua kulit laki-laki dan perempuan. Atau illa mahraman, mereka mahram. Mereka laki-laki dengan perempuan itu mahram dia. Fil azhari pada ka azhar. Ada kilah juga. Maknanya mukabe azhar mahram pun batau. Wa mukabiluhu yang kudu bilam siha. Mukabe azhar batam astuh adik beradik. Ngemok batah. Mukabe mazhar laki perempuan. Ya ta'rif mahram tu man haruma nikahuha binasabin aw radha'in aw musaharatin. Mereka yang haram nikahnya dengan sebab nasab ke, sebab menyusu ke, atau sebab berambil ambil. Wal malmusu kalamisin. Malmusu tada kalamisin khabar. Wal malmusu bermula ogah kena situ. Kala misalnya seperti oga yang itu pada sama-sama bata. Wajah sabah dia fintiqa diwudu'ihi, pada bata wudu. Oga justu puknam aku bata, oga justu ku bata, oga kena setu ku bata. Fil azhari pada ka azhar. Mana? Mukabim azhar. Malmus tak batah. Kau biasa, awak kena setuh tak batah. Jadi batah oleh awak justru. Walatan kudu sawiratun, dan tidak membatalah oleh budak. Tak batah wudu, apabila setuh dengan budak, budak perempuan. Budak ni tak sapa hak syahwat.
wa syahrun tastuh tak batal wudu oleh rambut setuh rambut tak batal wa sinnun gigi wa zufrun kuku fil asahi pada kasar arabi'u ya ka apa kago yang batal wudu ni asbabul hadas masu kubulil adamiyi bibatnil kafi masu setuh kubulil adamiyi kubu anak ada masu tu bi taluk pada masu bibatnil kafi dengan batai bagi tapak tangan batai ni pada kita pelago tangan kita setuh dua tangan mana batai ujung tak patah tepi tak patah wa kadza fil jadidi halaqatu duburihi kalau itu kapodem ya bata setuh dubur saja setuh kubur tak patah wa kadza dan begitu juga bata untuk juga fil jadidi pada kau jadi halaqatu duburihi halaqatu dubur halaqatu dubur ni kawasan depek di antara dua punggung apabila kita berdiri itu halaqatu dubur jadi kapodi tak patah patah kubur saja karena adalah hadis itu masalah setu zakat jadi dubur nikiah la farju bahimatin tidak batal wudu oleh setuh farah binatang farah binatang tak patah wudu la man la yang kudu farju bahimatin tak batal wudu oleh farah binatang setuh farah binatang tak patah wa yang kudu dan batal wudu oleh farjul mayiti farah mayat mayat tak patah awal hidup patah awal gestu harap bagi mayat patah wasawiru farjus sawiri wasawiri atau pada al-mayidi farjus sawiri patah wudu oleh harap budak itu harap budak patah masalah setuh kulit kalau budak tak patah tapi masalah setuh harap budak patah wa mahalul jabdi iwayang kudu dapata wudu juga oleh mahalul jabdi mahalul jabdi jabdi itu makna dia ay al-qat'i lil farji tepat kerak masalah orang okay, potong orang okay, kerak rakar ya tepat tunggu nah Kristus itu batal wa zakarul asyallu iwaya kudu bata wudu juga oleh zakar yang asyallu yang jadi lembek yang jadi penyakit lembek dobik dianya wa wallazi la yang qabidu wa la yabsutu zakarul asyallu makna allazila yang qabidu yang tak buka yang tidak cuk wala yang bas itu dan tidak buka zakah tak cuk tak buka makna azzakarul asyallu wabil yadisyallai iwaya kudu bata wudu juga bil yadisyallai setuh dengan tangan yang laso yang jadi penyakit lembek di tangan ni fil asahi pada kasar wala yang kudu raksul asabi'i dan tak batal oleh kepala bagi jari kepala bagi anak jari setuh kepala karena hak batin batal kepala jari tak batal wa ma bainaha dan bagai di antaranya bainal asam
Wa yahrumu bil hadasi daharailah dengan sebab hadas, hadaki. Hadas atau laitullah hadaki. Harailah dengan sebab hadas, dengan sebab tidak ada supaya. Ini harai yang pertama, as-salatu supaya. Sama ada fardu ke atau sunnah. Bi anwa'iha yang kata dalam. Semua bahagia supaya ikut. Supaya apa? Tak boleh kalau tak ada supaya. Wa fi ma'naha sajdatut tilawati wa syukri. Pada makna semaya, sujud tilawah pun kena ada wudu. Sujud syukur pun kena ada wudu. Wa khutbatul jum'ati. Kata buah jum'ah pun makna semaya. Kena ada wudu. Yang kedua, wa tawafu. Ada tawaf. Yang ketiga, wa hamlul mas'afi. Tanggung Quran. Ya kepak wa masu wa rokihi. Dan setuh daunnya. Getahnya, getah wae. Wa kaza bitu juga. Ini ada khilaf. Kaza, pahada kaza. Masalah pahada kaza ini khilaf. Wa kaza dan begitu juga. Mana hara juga jilduhu kulitnya kulit wae. Ala sahihi ataka sahih. Wa qaritatun dan makruh juga qaritah qata. Buku. Pembukus bagi Quran. Wasan dukun dan qata buku. Fihi ma ya ada pada kedua qaritah dan sunduk ni mashafun Al-Quran. Wa ma kutiba li darsi Qur'anin dan hara juga yahrumu juga ma bagai kutiba yang ditulis lidar si Qur'ani untuk belajar Qur'an. Tulis di buku atau tulis di papel kan. Untuk mengajak untuk belajar Qur'an. Hara itu. Ya misal sini kalau in seperti lo papel. Papel lo. Fil aswahi pada kasah. Wal asahu dan bermula ka asahilu hamlihi halal tanggungnya nyo masaknyo Qur'an fi amti'atin fi ngamana ma'a fi amti'atin mana ma'a tamti'atin halal tanggung Qur'an itu duk sekali ngabang tapi kena kosak bagai itulah. Wa tafsirin ini wal asahu hillu hamlihi fi tafsirin ka asah halala uli tanggungnya fra'a yang ada dalam tafsir. Tapi syarat kena tafsir itu banyak daripada ayat Quran. Tafsir Jalali itu dah boleh bajuri itu. Oleh bila dah banyak tafsir daripada Quran dua ekor. Batu oleh warok. Ya tak bawa tafsir Jalali dengan tidak ada ispanya. Kan takut jatuh dua ekor. Wadana niroh. Allah bawa Qur'an yang ada di dalam dana nir dalam duit dina la qalbi warakati warakihi bi'udin la menelayarum la layarumu tidak ada La qalbu warakihi tidak ada la uli balik getahnya getah Qur'an bi'audin dengan kayu. Balik getah Qur'an dengan kayu itu tak ada. Wa anna sabiyya al-muhdisa la yumna'u. Ini maksudnya ka'asah itu. Nyiwal asahu bermula ka'asah. Wa anna atabada hillu. Nyiwal asahu bermula ka'asah.
anna sabiya sesungguhnya budak ki al-muhdisu yang berhadah yang tidak ada ismaya la yumna'u tidak ditegahkan dia. Mana walaupun tak ada ismaya tapi karena budak tu tidak ditegah daripada stuh. La yumna'u min masilauhin au mashafin yata'allamu minhu wala min hamlihi. Dalam kata tidak ditegah daripada stuh papel loh ataupun qira'a untuk dia nak belajar daripada dia nak baca. Wala min hamlihi tidak ditegah daripada tanggung qira'a walau kana hadasuhu akbar. Walaupun budak tu ada besar. Dia budak ada besar. Jika asal kata tak ada kena lagi. Kultu kata aku Nawawi al-asahu bermulaka as-sahillu qalbi waratihi bi'udin halala ulih balik suratnya fra'a dengan kayu. Wabihi qata'an iraqiyun dan dengannya telah memutuslah oleh ulama-ulama iraqiyun. Wallahu a'lam. Wa man tayaqqana tuhran aw hadasan wa syakka fi diddihi. Jawabannya amila bi yaqinihi. Wa man tayaqqana tuhran dan mereka yang yakin akan suci. Sebab lepas mai subuh kita yakin atau kita suci, kita mai dah mai subuh. Au hadasan ataupun mereka yang yakin berhadas. Ya yakinnya belum ni dia ada kian dah bego. Yakin berhadas. Wa syakka fi diddihi dan syaklah ia pada lawannya. Hak syak lawan bagi suci. Masalah pertama, hak syak lawan bagi hadas. Masalah dia kedua. Jadi dia yakin kata dia suci dah, dia memang dah kembali subuh tadi. Patut hak syaknya berhadah ke tak berhadah, ketuk gedok pada tu. Itu satu masalah. Ataupun seorang ni hak dia yakin berhadah. Dia juga pagi ni dia berhadah. Hak syaknya lepas pada tu tu ambil ismail gedok. Atau wasyakka dan syak ya fi diddihi pada lawenya, lawe bagi at-tuhri masalah utama, lawe bagi al-hadasi masalah kuwa. Jawabnya, amila biyakinihi, beramallah ia dengan yakinnya, amih yakin. Ini pakai kaedah tu, al-yakinu la yuzalu bisyakki. Lianna al-yakina la yuzalu bisyakki, karena yakin tak hilang dengan syak. Ya kena yakin juga. Baru hilang. Baru hilang yakin. Amila biyakinihi beramal ia dengan yakin. Falau tayaqqanahuma maka jikalau yakinlah ia seorang akan dua akan suci dah ada. Pagi ni juga yang mai subuh suci. Lepas tu juga dia ada kecing, ada petuk. Yakin kedua. Wajahila as-sabiqa dan jahilah ia akan dia mana dulu. Kalau ia jahil tak tahu hak mana dulu. Berhadaskah ataupun suci. Kalau itu fadidduma qablahuma fil ashahi. Jadi hak kita ambilnya
Fadiddu ma qablahuma ya'kuzu. Fadiddu makalahwe bagi ma qablahuma bagi bagi sebelum dua ya'kuzu ngambil ia bihi dengan ia. Ambil qablu pada tu. Lawe bagi kedua-dua ya'kuzu bihi fil ashahi. Ya ada tafsir dalil data fa in kana qabla syamsi muhdisan fa huwa al-ana mutatahhirun. Maka jika adalah ia sore atau sebelum pada naik matahari dia berada. Fa huwa al-ana mutatahhirun maka sekarang suci. Wa in kana qablaha mutatahhiran. Maka jika ada sebelum pada naik matahari itu suci. Fa huwa al-ana muhdisan. Di sekarang ini tidak ada. Tidak ambil lawan. Tapi syaratnya ya kok boleh buat lagu tu ta'ingkana ya'tadu tajdid at-taharah. Kalau ada dia tu tajdid at-taharah. Fa'illam ya'tadda. Kalau tak ada-ada lah tu. Fa'illam ya'tadda tajdidahu. Fa'yakunu mutatahhiran. Jadi yang kena ambil suci. Hasilnya ambil mukabir. Kalau dia ada, dia ada adab, adab suci. Kalau tak ada adab, ambil ambil suci. Kalau dia ada adat dan diuduk, ambil alih beradah. Kalau tak ada adat, ambil suci. Faslun. Faslun ini fi adabil khala wa fil istinja'i. Pasal pada menyatakan adat masuk tandas dan adat istinja'i. Yuqaddimu dakhilul khala'i yasarahu. Yukaddimu mendului oleh dakhilul khala'i, oleh orang masuk tandas, yasarahu akan sebelah kirinya. Yukaddimu ni nadban sunnah. Sunnah mendului oleh orang yang masuk tandas akan kaki kirinya. Wal khariju orang keluar, khariju kharijul khala' yaminahu kanannya. Wala yahmilu dan tidak boleh tanggung la ia dakhilul khala. Zikrullah taala akan zikir Allah taala. Tak boleh bawa nama Allah taala masuklah tandas. Wa ya'tamidu da i'timad la ia ia seorang qada hajat ni. Jalisan pada ketika duduk yasarahu akan sebelah kirinya, berada kiri. Wala yastakbilul kiblata dan tidak boleh mengadaklah ia qadil hajah ataupun dakhilul khala al kiblata akan kiblat. Wala yastadbiruha dan tidak boleh membelakai akannya akan kiblat. Jadi la yastakbilu ni makruh kalau di dalam tandas. Tapi keluar tandas wayah rumani bis sahra'i dan harala oleh kedua al istiqbal wal istidbar membelakai dan menghadap kiblat atau hara bis sahra'i di padang wayah ba'udu dan menjauhi ia kata hajat kena dijauh pada orang. Wa yastatiru dan menutup dia menutup aurat. Wa la yabulu dan tak boleh ki ia fi ma'in raqidin pada air tenang. Air tenang tak boleh. Air sikit. Lagi air banyak lagi makruh.
Sini dia telah ya bulu. Kanalah deh. Ah, tak kecil. Ada pun bego. Kia hata deh. Atau kia hata kecil. Tak. Wakaza la ya tagaw watu. Dan lain. Ah, begitu juga. Tidak bego. Fa'in fa'ala zalika kuriha. Ingkanal ma'ulahu. Ah. Kalau dia buat juga makruh, cila air ni. Tengoklah air ni. Ingkana al-ma'ulahu, jika ada air baginya. Fa ingkana al-ma' liwairihi, kalau air okey. Au musabbalan atau air sapi. Haruma hata. Ah, apa? Atu fima irakidin. Tak boleh kecil dalam air tenek. Wajuhrin atau pada ma'in rakidin. Illa ya bulu tak boleh kecing fi juhrin di dalam lubang. Wa mahabbirihin tak boleh kecing juga fi mahabbirihin tempat lalu angi. Takut ngecik. Wa mutahadisin tempat kecek. Mutahadisin, mutahadisin linas, pak kecek, watorikin dan jalan, laya bulu juga fitorikin di jalan, watah tamus miratin tak boleh cium juga di bawah hak kayu ya buah, hak kayu hak basah buah, walaupun tak ada buah, hak kayu hak basah buah. Walau kana samaru mubahan, walaupun pokok kayu tu hak mubah. Mana hak? Hak tak ada tuai. Dalam bukit kan. Tak boleh. Wala yatakallamu, dah tidak bercakap. Tika kau dah ajar. Wala yastanji bima'in fi majlisihi. Dan tidak boleh istinja dengan air pada tempat duduknya. Tempat duduk kau dah ajar. Ni masalah qada hajat. Bukan zaman sekolah ni lah. Sekolah ni tu ya ada zaman walet dah. Degok situ, basuh situ lah. Tapi tempat apa zaman tu. Tempat qada hajat tu kita basuh dengan air situ lah. Jadi kena lagi lah. Wa yastabri'u minal bauli, dan istibra' ia minal bauli daripada kecil. Sunat dia istibrak. Wa yastabri'u minal bauli nadban sunat indan qita'ihi. Pada ketika selesainya sudah kecil, sunat istibrak. Bima yatahaqqaqu bihi in qita'ul bauli. Dengan perkara yang tahakkuk, yang yakin dengannya, dengan perkara tu boleh habis kecil. Cara-cara istibrak ni kata dia min masyin wa wairihi, daripada berjalan dan seumpang pun. Sunat istibrak. Wa yaqulu, dan baca ia inda dukulihi, pada ketika masuknya al-khala, masuk tandas. Bismillah Allahumma a'udzu bika minal khubusi wal khaba'is. Tukar masuk. Bismillah dengan nama Allah, Allahumma ya Allah. Inni a'udzu bika. Ada ini lagi lah. Ini tak ada faedah ini. Bismillah Allahumma a'udzu bika. Dalam hadis ada apa ini lagi. Inni a'udzu bika minal kubusi wal khaba'is. Sesungguhnya aku minta berlindung dengan engkau daripada seta jata dan khabai seta tindo. Kubusi jamak dah khabisun seta jata. Khabai jamak dah khabisah seta tindo. Wa inda furujihi, daripada ketika keluarnya, keluar tandas, baca doa ghufranaka. Ghufranaka maf'ul fi'il madzhar. As'alu ghufranaka, kuminta keampunan daripada engkau. Alhamdulillahillazi azhaba 'anni al-adha wa 'afani
Ujian itu baga Allah yang hila daripada aku akan kau menyakiti, yaitu najih ni. Wa'afani damamu'i selamatlah ia akan daku. Wayajibun istinja'u dan wajiblah oleh istinja' basuh najih ni wajib. Bima'in au hajarin boleh pilih. Dengan air ke ataupun dengan batu. Au litakhir. Wa jam'uhuma afdalu dan bermula hipun kedua al-ma'u wal hajaru tu afdalu lebih afdal. Hipun tu afdal. Wa fi makna al-hajari dan pada makna batu, ibu ke batu saja tak boleh. Awak sapu najis ni. Ketah tak juga apa ni. Dia panggil makna al-hajari. Pada makna batu. Wafi makna al-hajari dan pada makna batu. Kullu jamidin tiap-tiap benda jamek. Jamek makna bukan benda cair. Kerah lawa bagi cair. Kerah dengan makna batu saja dah. Ketah kerah dah. Kullu jamidin tiap-tiap benda jamek. Ia buka cair. Yang tohirin ia suci. Najis tadi. Koli'in ia boleh menanggalkan najis. Kasar. Ghairu muhtaramin yang tidak dihormati. Kita hormati tak boleh. Wajil den dubiga duna ghairihi fil azhar. Boleh juga istinja dengan jildin dubiro, kulit yang disamuk. Karena kulit yang disamuk dia suci. Wa jildin bil jarri atfun ala jamidin. Jildin ni baca ja atas pada jamidin. Jadi wafi maknal hajari kullu jildin dubiro. Pada makna batu juga kulit yang disambut. Boleh istinja dengan kulit. Kulit yang disambut. Duna wairihi tidak yang lainnya. Yang tidaknya tidak sambut. Kalau tak sambut tak boleh. Karena tak sambut itu nanti. Fil azhari pada ke azhar. Wa syartul hajari dan syarat batu pula alla yajifan najisu. Syarat nak sapu dengan batu ni. Wa syartul hajari mana syarat istinja dengan batu. Syartul hajari mana syartu istinja'i bil hajari. Syarat bagi istinja dengan batu syarat utama Allah yajifan najisu bahwa tidak kerilak oleh najis. Dia kena sapu selalu. Yang lebih dia keril. Wala yantakila wa alla yantakila dan bahwa tidak berpindah ia. Ia qadil hajat. Orang qadil hajat. Ia seorang. Orang qadil hajat tu jangan. Bukan qadil hajat. Wala yantakilu mana najis. Wala yantakila dan tidak berpindahlah ia naji. Dalam kataan mahallil lazi istaqarra fi, tak berpindahlah oleh naji daripada tempat yang tetap ia naji padanya. Kena naji itu duduk di kawasan tempat ia keluar tu ya. Wala yatra'a ajnabiyun dan tidak datanglah oleh benda ajnabi. Tak datanglah oleh benda yang bukan najis, benda asing. Radbun ya basah. Mana? Air ke apa mari. Kena tempat najis tu tak boleh lah. Kalau siapa mewata lah. Walau nadaro au intasyara fauqal adati.
Kata boleh istinjar dengan batu ni walau nadaro nadaro ay al khariju walau nadaro dan jika la nadila iyo al khariju naji hak keluar tu nadi ya misal sini ke kadami dago boleh juga sapu dengan batu. Jaza ni jawab walau nadaro au intasyaro fauqal adati walam yujawid sofhatahu wa hasyafatahu jazal hajaru fil azhari. Walau nadaro jikala nadela iya al-khariju ya keluar tu nadi satu masalah au intasyaro ataupun bertaburela iya faukol adati lebih pada ada. Jadi naji itu jadi bertaburnya lebih pada ada. Jadi kacau sikit naji itu. Tapi walam yujawid sofhatahu. Padahal tidak melebihi papai punggungnya. Ini masalah bego. Walam yujawid sofhatahu ni filwa'id. Pada masalah bego. Wahasyafatahu dan tidak melampaui akan hasyafahnya. Ini fil bauli pada masalah ki. Jadi bertabur ya, jadi kaca sikit naji itu. Tapi tidak melampaui punggungnya pada masalah begok, tak melampaui hasyafahnya pada masalah ki. Jawab launya jazal hajaru fil azhari haruhlah oleh istinja dengan batu pada kau azhar. Wajibu salah suma sahatin dan wajiblah boleh tiga kali sapu. Tiga ni wajib. Tiga wajib. Walaupun suci dengan sekali, tapi kena sapa tiga. Wajib tiga. Karena Nabi apabila dia suruh sahabat dicari batu, Nabi suruh cari tiga. Sahabat omari dua, Nabi suruh cari salat. Sudah dia kata tiga wajib. Waya jibu da wajib salah suma sahatin uleh tiga kali sapu. Walau bi atrofi hajarin walaupun dengan segala bucu bagi satu batu. Batu soya tapi batu ada bucu tiga. Fa illam yan yunqa maka jika tidak suci ya basapu tiga dah tak suci. Wajib kala lagi wajabal inqa'u wa yusannul itaru wajiblah oleh suci. Lebih dari tiga lebih suci. Wajabal inqa'u tu ai bi siyadati alaiha kena saku wilbe tak suci tiga kena tambah empat kena lima kena enam siapa suci. Lepas sudah suci siadah wa sunnal itaru dan disunat witi. Kalau suci dengan 4 sunat tambah jadi 5. Suci dengan 6 sunat tambah jadi 7. Wa kullu hajarin li kulli mahallihi. Ini khilaf pula. Tiga batu tu kena sapu habis cepat ke? Bagi-bagi. Kau saya kata kena sapu semua. Wa kullu hajarin li kulli mahallihi dan tiap-tiap batu itu tiap-tiap pada tiga batu itu li kulli mahallihi bagi tiap-tiap tempatnya tempat naji. Semua tempat naji kena gilah kau setiap-setiap. Atau kau tambah. Wakila kata ke yuzahna dijanibaihi wal wasati. Kila kata yuzahna dibagi. Tiga tu bagi. Bagilah na dijanibaihi bagi dua tepinya. Bilik nusah, bilik nisah. Wal wasati tengah. Ada dua pendapat. Tapi apa sahaja bagi ni kila tu. Mana kau sayang tu. Setiap batu tu kena lalu semua tepat.
Wa sunnul istinja, istinja'u dan disunah istinja itu biasarihi dengan tangan giginya. Nah, guna tangan kanan itu makruh. Wala istinja'a liduden. Wala istinja'a dan tidak istinja, mana tak wajib istinja. Wala istinja'a mana wajibun. Ila istinja'a wajibun liduden. Karena cacing. Keluar cacing. Tapi cacing tak ada basah. Kalau cacing tak ada basah, tak wajib basah. Wa ba'arin, ba'arin ni tahi kuih. Tapi syarat bila lausin. Syarat dua-dua tu bila lausin. Tubik cacing tak ada basah dia cacing. Tubik tahi tak ada basah dia tahi. Tahi kuih tubik. Tahi kambing. Tak uji basah. Fil azhari pada ke azhar. Dalam kata fala yajibu minhu istinja'un, tak wajib istinja. Wa in istahabbat, dan jika sunnah, sunnah istinja, tapi tak wajib karena tak ada basah, tak ada najis. Babul wudu'i, bab pada menyatakan wudu. Farduhu sittatun. Farduhu ni pun mufrad mudhaf, mungkin ada umum. Farduhu dengan makna furuduhu, segala fardunya, segala fardu wudu sittatun ne. Ahaduha salah satu daripada ne, niyatu raf'i hadasin au istibahatin muftakirin ila tuhrin. Au ada ifardin wudu'i. Dia pertama niat. Niat ni boleh satu niat, niatu raf'i hadasin, niat mengangkat hadas pun boleh. Au istibahati muftakirin ila tuhrin. Jadi niatu istibahati muftakirin ila tuhrin. Niat mengharuskan kago yang berhajat kepada suci. Mengharuskan semuanya, mengharuskan tawah, mengharuskan. Au ada'i fardil wudu. Niyatu ada'i fardil wudu. Niyat tunai fardu. Wa man dama hadasuhu, dan mereka yang berkekalan oleh hadasnya. Ini masalah orang da'imul hadas. Orang berkekalan hadas. Bisa da'imul hadas ni kamu mustahadatin, seperti perempuan yang mustahadah. Dia nak niatlah mana. Kafahu niyatus tibahatin, memadai akannya oleh niat maharus. Dunar raf'i, tidak niat ar-raf'i. Tak boleh niat raf'i. Tak boleh niat mengakak hadah. Karena hadah dia tidak mengakak. Ala sahihi ataka sahih fihima, pada dua masalah. Wa man nawa tabarrudan ma'aniyatin mu'tabaratin, dan mereka yang niat bersejuk serta niat yang muktabar. Dia niat wudu wa kena tusah rukuk hadasin tu. Dia niat mengangkat hadas sadah, lepas tu dia niat nak bersejuk kata. Mesmai dia tu. Jaza ala sahihi, harus ataka sahih. Karena sejuk ni tak niat apa ia jadi dah. Nah, sebab tu niat aku tak ada apa lah. Au ma yundabu lahu wudu'un, ataupun niat akabara yang disunat baginya wudu. Ini masalah orang ni yang niat saja kuat wudu kerana kalau sunat. Au ma yundabu lahu wudu'un, ataupun niat akabara yang disunat baginya wudu. Lana ka qira'atin, yang nak baca Quran. Baca Quran ni tak ada ismaya pun boleh baca.
ya niat awak wuduk kerana baca Quran. Ha, ini panggil niat bagi hak sunat awak wuduk. Fala fil ashah. Maka tidak sah. Apakah sah? Nah, tidak sah. Fala yujzi'uhu. La teman la yujzi'uhu fil ashah. Wa yajibu qarnuha da wajib la ulim nyerta inya niat bi awalil wajhi dengan awal muka. Awal basuh muka. Wakila katake yakfi memadai la iya qarnuha. Yakfi qarnuha. Memadai la ulim nyerta inya niat tu. Bi sunnatin qablahu dengan sunnah sebelumnya. Ada ke orang kata boleh. Kamat madatin ya pada komo. Tapi wal asahu al manhu. Ka asah tanda. Kila kata kila ada kata boleh. Jadi ka asah ibn niat dua kali lah dia sunnah. Kau asunah tu, kau tu mahu ini apa tu, kau muka ni. Walahu tafriquha ala a'dha'ihi fil asahi. Walahu daharuh baginya bagi mutawaddi. Walahu daharuh baginya bagi mutawaddi. Tafriquha mencerai akannya akannya. Ala a'dha'ihi atas atas anggota-anggotanya fil aswahi pada kasar. Niat di tiap-tiap anggota. Tak boleh ke? Tidak wajib niat ke muka tu ya. Itu ikut kasar. Tapi kau ni kata nak niat tiap-tiap anggota pun boleh juga. Asani yang kedua daripada perkara yang fardu wudu, semua fardu wudu ni. Yang kedua, asani yang kedua ghuslu wajhihi basuh mukanya. Wa huwa dan yaitu al wajhu ma baina manabitis ra'sihi ghaliban. Wa muntaha lahyaihi wa ma baina uzunaihi. Basuh muka ni wahua dan iaitu al-wajhu muka dobek dia ma baina manabiti ra'sihi baga di antara tempat tumbuh rambut. Tempat tumbuh rambut tak galiban lah galik. Kira orang galik. Ya kira setengah orang tu. Di antara tempat tumbuh rambut tak galik wa muntaha lahyaihi dan di bawah tulekan. Lahyai, kalau lihya janguk lahyai ngapatoh tu tulekan. Wa ma baina uzunaihi dan bagai di atas dua telinganya. Alik panjang ambil daripada tempat tumbuh rambut orang sampai di bawah dua yang bawah tu tulekan. Alik letai luah ni di antara dua telinga. Faminhu maka setengah daripadanya minal wajhi masuk dalam muka. Mau diul ghamami. Mau diul ghamami. Tempat tumbuh bulu di dahi. Mau diul ghamami ni tempat tumbuh bulu dahi. Masuk dalam muka. Wa huwa nuzul syahri 'alal jabhati. Tempat tumbuh rambut di dahi. Dahi tak tumbuh bulu di dahi tu masuk dalam muka. Wa kaza at-tahzifu dan begitu juga muka juga. Wa kaza mana minal wajhi juga at-tahzifu
Pak Tahzib. Pak Tahzib ini ada dobit dalil dia. Ma yambutu alaihi sya'rul khafifu baina ibtida'il izari wan nuz'ati. Bagai yang tumbuh bulu yang nipih di antara permulaan izar. Permulaan izar ni dipipih ni wan nuz'ati dasullah. Panggil lawi. Sawi. Atas tengah pada muka itu. Tahzib fil asal. Lan naz'atani. Tidak mana tidak daripada muka. An naz'atani. Naz'atani. Putih. Sulah. Di buat bunga itu. Jadi di sulah tu di buat bunga itu. Itu muka-muka. Wahuma dan bermula kedua naz'atani ni bayadhani. Dua putih. Yaktanifani an-nasiyata. Dua putih yang melingkungi dua akan bokbu. Itu sulah kita panggil. Itu muka-muka. Kultu kataku, imenawi kata, sahah jumhur, mengata sahala oleh jumhur, anna maudhi'at tahzib minar ra'si, tepat tahzib tadi, minar ra'si, daripada pala, kepada mukanda. Lawi, daripada pala, daripada mukanda. Wallahu a'lam. Wajibu dan wajib waslu basuh kullu had hudbin. Hudbin bulu mata. Bulu mata kena basuh. Wahajibin bulu kening. Wa izarin. Izar ni. Bau. Asy'arul muhazi lil uzuni. Bulu hak betul dengan telinga tu bab. Tu mana izar. Wa anfafatin. Anfafatin. Bulu bawah mulut. Anfafatin wa syarul nabit. Washaribin misal wakadin bulu di pipi. Kadin tu asy'arun nabi tu alai bulu hak tumbuh di pipi. Wa anfafatin asy'arun nabi tu ala syafati sufla bulu ya tumbuh di bawah bibir mulut bawah. Tu kena basuh semua bulu. Sya'ron wa basharon nasbah bulu dan nasbah kulit. Nak usah apa belakang. Wakila katakil la yajibu tak wajib batinu anfafatin kasifatin. Sebelah dalle bagi bulu bawah mulut tebal. Bawa bulu bajangu tebal ada bulu bawah mulut tu tebal. Tak wajib katakil. Walihyatu tada. Walihyatu in qaffat kahudbin wa illa falyansib zahiraha. Walihyatu dan bermula janggu in qaffat jika nipih ia. Nipih ini napak kulit. Janggu kalau nipih kainun kahudbin adalah ia seperti hudbin supong bulu mata. Ana wajib basuh. Kalau nipi wajib basuh. Wa illa dan jika tidak. Tidak mana tidak nipi. Bi'an kasufat. Dengan basuh tebal. Janggut itu tebal.
fal yaghsil zahiraha, maka basuhlah ia akan zahir saja. Le dalat an basuh. Wa fi qaulin dha'ifin, pada satu kaul dha'if, la yajibu ghuslu kharijin an anil wajhi, tak wajib basuh janguk yang keluar daripada muka. Sekat muka tu tak wajib. Keluar daripada muka tak wajib. Itu kaulin, kaulin dha'ifin. As-salisu yang ketiga, ghuslu yadaihi, basuh dua tangan. Ma'amir faqaihi serta dua siku. Fa'in kuti'a ba'duhu, maka jika terpotong setengahnya setengah tangan, wajib ghuslu ma baqiya, wajiblah oleh basuh barang ada lagi. Ya tangan ya sekerak. Sekerak kena curi kan. Nah. Batu ada lagi. Nah, basuh ada lagi tu. Au min mirfaqaihi, ataupun kuti'a min mirfaqaihi, maka jika dipotong daripada dua siku. Okey, kekerak di siku bangunlah. Alah anu ku. Farok su'azmil adu di'ifaya fawajaba ghuslu roksu azmil adudi, maka wajib basuh pala bagi lengan di pala. Di pala tu saja ya. Karena pala tu ya bumi siku lagi, nak basuh lagi siku. Alal masyhur, takkan masyhur. Au faukahu, ataupun kuti'a faukahu, atas pada ba'du. Seorang tu dikerak tangan atas pada siku. Nudiba baki adudihi, di sunat yang tinggal lagi pada lengannya. Sunat lah. Sunat basuh tinggal lagi daripada lengannya. Ar-rabi'u yang keempat, pada huduk pak basuh dua kini ni, ni semua ni. Yang keempat, musamma masjid, yang dinamo sapu. Liba syarati roksihi, bagi kulit palanya, au sya'ari, au sya'rin fi hadihi, atau bulu di dalam hak pala. Kalau bulu, kena di dalam hak pala. Wal asahu, dan bermula ka asah jawazu waslihi, haruhlah oleh basuhnya. Tak wajib sapu, kalau ia basuh, haruh. Wal wa wad'il yadi bila madin, ni wal asahu jawazu wad'il yadi, wad'il yadi atas pada waslihi, ka asah haruhlah oleh letak tangan bila madin, dengan tidak sapu. Tak saja pun tak apa. Tidak memanjat nak tak sapu. Al-khamisu yaklima ghuslu rijlaihi, paduduk yang kelima basuh dua kaki, ma'a ka'bahi serta dua buku lagi. As-sadisu yang ke-6, tartibuhu, tartibnya, tartib wudu. Tartibuhu, tartibnya wudu, hakaza gini. Hakaza aikama zakaruhu. Nah, sebagaimana sebut. Walawi kita salamuh disun. Fal asahu annahu in amkana takdiru tartibin bi an watasa wa makasa soha wa illa fala. Walawi kita salah, jika mandilah oleh muhdisun, oleh orang yang berada. Orang ni ya tak ada mayadah, ya pakai mandilah. Lah mana sah dah wuduk dia. Dia ada kecil nama ihmaya, tapi tak ada ihmaya pakai mandi. Fal asahu maka ka asah in amkana takdiru tartibin, jika mukailah oleh takdir tartib. Taswih mukai takdir tartib ni bi an watasa
wa makasa dengan bawa menyelah ia dan diam ia. Dia menyelah bahawa ia duduk di Yesta. Soha, soh ia, soh. Nah, ia niat uduk, soh. Dia menyelah lah air duduk dia, niat uduk. Soh. Wa illa dan jika tidak. Wa illa, wa illam yumkin takdiru tertibin. Jikalau tidak, tidak mungkin takdir tertib. Makna cepat doa. Illa bi'an ghotosa wa qaraja halan. Dengan bahawa nyelek ia ada keluar selalu dah. Tak ada dia setada. Wa illa fala. Ini fala yasih. Kultu al aswahu asyani killa. Rafi'i kata orang mandi niat uduk kena duduk dia dulu wi mukai takdir tertib baru sah. Kalau tak mukai takdir tertib nyela tak duduk dia bangun lalu tak sah mengikut Rafi'i. Tapi Nawawi kata kultu kata aku kata Nawawi kata al aswahu asyhatu bila muksin. Bermula ka asah sah wudu tadi dengan tidak diam. Karena ikhlas hana. Karena bak mandi nusah, bak mandi. Mandi sah, wudu tak sah ha ide pula. Kalau masalah yang mandi sah, tujuh tahun tu naik lalu. Sah. Walaupun mandi tak tertib tapi dah sasok paloh ni mesok. Bak mandi, hak mandi sasok. Wuduk ni halus pada mandi. Lagi tak sok. Tidak apa bila hak sasok halus kosok. Batu Nawawi kata, "Qultu al-ashahu as-sihhatu bila muksin wallahu a'lam." Sini dia orang gila lana. Ditakdiri tertibi fi lahzatin latifatin. Gila lana tu. Tak apa juga. Tak. Gilanya karena boleh takdir tertib pada masa yang sedikit. Tak ada kena lama. Tertib itu boleh takdir dengan masa yang sedikit. Wa sunanuhu dan sunaknya sunat wudu. Yang pertama as-siwaku. Kata siwak tu aradan. Dengan letak gigi. Kata panjang gigi dah. Aradan. Aradan ni ai fi ibdil asnan pada meletengi gigi. Siwa atu bikul li fashanin dengan tiap-tiap benda yang kasar. Kayu ke apa benda kasar boleh berlaku. Tapi la asbuhihi tidak jari-jarinya. Tak sah. Tak jadi sugi dengan dengan jari. Pala takfi walau fasinatan kata dalil. Wa tak madak sugi walaupun jari dia tu gasak. Fil asah. Wa yusannu dan disunat akan dia akan sugi li solati. Sugi ni tempat sunat tu kerana nak sembahyang. Wa taghayyuril fami. Dan kerana bubuh mulut. Itu sunat sugi. Wala yukrahu dan tidak dimakruh akan dia akan sugi. Illa lisa'imi. Mereka bagi orang poso ba'da zawal. Sepah daripada zawal. Kelinci matahari. Masuk zuhur. Itu makruh. Pada zuhur itu makruh sugi.
Dalam kata walau saum nafile walau puasa sunnah. Makruh. Sepatu. Belagi puasa sunnah pun makruh. Watasmiyatu das tengah pada sunnah wudu. Dari cara sunnah wudu. Ya tamam sugi ya kruwo watasmiyatu awalahu. Baca bismillah di awalnya awal. Fa in taraka maka jika tinggala iyo soge aka bismillah di awal. Fa fi asnaihi maka di tengahnya. Tengah-tengah tu boleh lagi. Tapi dia sudah dah tak leh lah. Wa ghuslu kaffaihi setengah pada sunat lagi basuh dua tapak tangan. Fa illam yatayaqqan tuhrahuma. Maka jika tidak yakin la ia akan suci dua tangan. Puri haram suhuma makruhlah oleh celup dua fil ina'i di dalam janda qabla ghuslihima sebelum daripada basuh dua. Kalau yakin tak kalau tak yakin, celup dalam janda tu makruh. Wal madmadatu setengah pada sunat lagi komo. Wal istinsyaku masuk air hidung. Wal azharu dan berumlaka azhar. Anna fadlahuma bahasa kelebihan kedua madmadah dan istinsyak ni. Anna faslahuma faslah. Wal azharu ka azhar anna faslahuma sesungguhnya mencerai akan kedua madmadah dan istinsyak. Abdalu lebih abdal. Oh gitu. Ini hilang pula ni. Ada kultu pula ni. Naulah kan. Rafi'i kata kau azhar lebih sekali cerai. Pak suku-suku. Komo dulu buat agenda belakang. Ini azhar di si Rafi'i. Wal azharu anna faslahuma mencerai akad kedua madmadah dan istisyak abdalul bi abdal. Summal asahu kemada ka asahula ya tamadmadu bi ghurfatin salasan. Berkomo dengan satu cebok tiga kali. Ambil as cebok komo tiga kali lada. Summa yastansiku bi ukra salasan. Patumis cebok lagi buat akidu tiga kali. Pendapat Rafi wa yubalighu fihi ma da mubalaghah la ya fihi ma fil madmadah wal istinsyak sunat mubalaghah mubalaghah tu oleh ghairu saimi oleh orang lain pada orang puasa puasa tak sunat mubalaghah asini nawi kata qultu kataku al azharu tafdilu jam'i bermula ke azhar tafdilu jam'i lebih utama jamak tafdilu jam'i mana minal fasli dilebih akan jamak daripada cerai jamak-jamak bisalah si hurafin dengan tiga cebok ambil air mari tiga cebok hipung di antara komo dengan masuk air hidung. Walana ya tamad madu min kullin berkomo daripada tiap-tiap tiga cebok. Summa yastansiku min kullin. Kamada masuk air hidung daripada tiap-tiap tiga tu. Mana boleh mulut setengah, boleh hidung. Boleh mulut setengah, boleh hidung. Ini abdal. Ini diterjemah oleh Imam Nawawi. Wallahu a'lam. Kan ada banyak. Banyak kebahan. Batu Nawawi terjemah Abdul Jamuk daripada pasal. Wa taslisul usli wal masyi sunnah lagi menigokan basuh dan menigo ke sapu. Pak tiga lah. Hak basuh pun tiga, hak sapu pun tiga. Wa ya'khudhu syaku bil yaqini dan mengambillah oleh orang syok dengan hak yakin. Kalau syok, ambil yakin. Syok tiga kedua, ambil dua.
Wa masukun li ra'sihi, dan sapuh semua palanya, sapuh semua pala sunnah. Sapuh satu juzuk itu wajib, nah sapuh semua sunnah. Summa uzunaihi, kemudian sapuh dua telinganya. Sunnah. Fa in asura raf'ul imamati, fa in asura maka jika payah la uli raf'ul imamati, nak pecah kasubah. Ayah nak pecah kasubah. Kamala bil mashi alaiha, menyempurna lah ia dengan sapu atanya atah imam. Sapu tak kasubah itu. Nah, tapi kena apa wajib dulu lah. Lepas tu menyempurna tak kasubah itu. Wa taklilul lihyatil kasati, sunnah lagi menyelati janggut yang tebal. Wa asabihi, menyelati jari. Wa taqdimul yumna, sunnah lagi mendului yang kanan. Wa italatu ghurratihi, dan sunnah juga memanjangkan ghurrah. Ghurrah bahasa muka. Ulwah bahasa muka. Asal ghurrah ni putih di muka kuda. Karena Nabi lah hadis janji orang yang basuh muka luar ni cahaya di muka dia di akhir. Wa tahjilihi, mana italatu tahjilihi, meluahkan basuh kaki tangan. Wal muwalatu, dan muwala, sunnah ikut muwala. Wa aujabahal qadimu, dan wajib akannya akan muwala oleh kau qadim. Aku nak ingat apa yang tak muwala ni, karena kau qadim wajib. Kapo de uji. Wa tarkul isti'anati, dan tinggal minta tolong ke. Sunah itu, yang minta tolong ke. Wa nafdi, dan tarkun nafdi, tinggal meretak. Meretak air pada ketika mesmaya. Sunah juga. Wa kaza, dan begitu juga at-tansyifu, lak tubuh, sapu tubuh fil asahi, pada kaasa mana tarkut tansyif. Tinggal sapu tubuh. Sunnah. Wa yaqulu, dan baca ia ba'dahu ba'dal wudu, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Itu sunnah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa hazaftu du'a al-a'dha'i, dan telah mahazahlah oleh aku akan doa-doa anggota. Doa di anggota tu ya buat. Tak ada lah muharram tu. Ya buat. Kau muka, kau koma ada doa, kau basuh tangan ada doa, kau basuh muka ada doa. Atau panggil du'a al-a'dha'i. Ya buat. Kerana apa? Izla aslalahu, karena tidak ada asal baginya. Dalil tak ada. Tapi baca doa tak salah. Karena doa asal tu, sebab doa tu tak ada apa, tak salah. Cumanya takut kepada kata ada dalil. Ada dalil bagi tiap-tiap anggota, ada hadis lah apa bukan. Babu masil kufi, bab pada menyatakan sapuh kuf. Ya juzu haruhlah ia masul kufi ini fil wudhu'i, pada wudhu, pada wudhu saja. Mani tadi fil wudhu'i, mana fil wudhu'i faqat. Ganti daripada basuh kaki. Mani tadi kuf ni haruh pada wudu lil mukimi, bagi orang bermukim yauman walailatan sehari semalam. Walil musafiri, dan bagi orang musafir salah satun dilayaliha, tiga dengan malamnya, tiga hari tiga malam. Minal hadasi, haruh sapu khuf ni minal hadasi, daripada hadas. Ya, apabila dia berhadas. Kata ismaya. Apabila dia berhadas, boleh dia sapu khuf. Ba'dalu besin. Kemudian daripada pakat.
apabila dia berhadah selepas daripada pakat. Fa'in masaha hadaran summa safara aw akasa lam yastawfi muddata safarin. Fa'in masaha, maka jika sapu ia hadaran pada ketika hati summa safara, atau diam safi, satu masalah, aw akasa atau akah, mana diam safi patu dia hati. Dulu diam safi patu tepat tepat. Lam yastawfi muddata safarin, tak boleh menyempurna ia akan masam safi, tak boleh guna tiga hari. Anak kena guna hak masam mukim ya, sehari. Wa syartuhu, dan syaratnya masul kufi ni ayyul basa, bahwa dipakai akan dia khuf ba'da kamali tuhrin, kemudian daripada sempurna tahara. Semaya sudah dulu baru pakai khuf. Lagi pula syaratnya satiran mahalla fardihi, yang menutupi la yakhuf tu akan tempat fardunya. Pak fardu ni kaki siapa buku lagi. Khuf tu kena panjang siapa katuk buku lagi. Tu pak fardu. Lagi pula tahiran, khuf tu kena suci. Syarat bagi khuf tu pula tahiran suci. Lagi pula yumkinu tiba'ul masyi fihi, ya mukaila oleh tiba'u berturut-turut. Tiba'u mana mutaba'atu. Mukaila oleh berturut-turut jalan pada mana kukuh. Kukuh boleh buat jalan. Bitaraddudi musafirin, bagi pergi datang oleh musafir lihajatihi, bagi hajatnya. Kila kata ke syarat lagi wahalalan. Ada juga. Kila kata, nak pakai koh ni kena koh halal. Tak juga tak boleh. Ada kila kata syarat lah. Jadi syarat nak pakai koh kena halal. Ada juga syarat kata kena halal. Maksudnya boleh curi-curi apa ya. Tak boleh pakai koh. Koh curi tak boleh. Dalam itu fala yasihul mashu alal maghsubi. Apa tak sah sapu koh atau orang cubi? Atau kasuh atau koh cubi? Maksudnya apa orang? Tapi wal asahu la yustaratu zalika. Kasuh tak syar. Wala yujizi'u mansujun la yamna'u ma'an fil asahi. Wala yujizi'u, dan tak mada mansujun kuf yang ditenung. La yamna'u ma'an, ya tidak menegoh lah ya ka'ai. Apa maksud tenung? Makna ka'ai ni? Kuf wakna ka'ai. Masuk air. Ini stukai. Stukai tak jadi kuf. Fil aswahi pada ka'asah. Wala jurmuqani, dan tidak madalah oleh jurmuqan. Jurmuqan dalam dia makita ada jurmuqan wahuma kufun fauqa kufin. Kuh di atas kuh, mana kuh banyak lapis. Wa masul ala minhuma. Patu dia pergi sapu hal luar. Kau banyak lapis ke sapu hal luar. Tak ada. Kau sapu ada lain tak apa. Ya, bakal kau dua lapis. Dia panggil jermukon. Kau di atas dua kau. Apa tu? Dia sapu hal luar. Fahuma kufun fahuka kufin kullu minhuma salihul lil masih. Kedua-dua tu kau dua. Patut untuk sapu dua. Wa masahal a'la minhuma. Dia sapu hal luar. Itu tadi. Fil azhar wa muqabiluhu yujziku. Muqabil itu apa? Di situ fala masal asfala min huma sahha jazman al kaulain.
Kalau kisapuh le dalle, ya pakai kula buah lape, tapi kisapuh le dalle. Kuktamon, ya kisapuh mula-mula nu, aluan ni pakai nawi, tahe panas nawi tahe sejuk ya. Kisapuh dalle. Soha jazman alal kaula ini soh atau jale jazam atau doroka, mata ada kila. Wayajuzu masku kukadamin syuddah fil aswahi. Dan haruhlah kulih yang cari kaki syuddah yang diikatkan dia semula. Kau tu cari tu apa yang ikat? Fil aswahi pada kaswa. Mana kilah lah kaswa kata aswa. Wa isannu da di sunnah mashu a'lahu wa asfalihi kututan. Ya wajib siapa di atas ya. Ni sunnah. Wa isannu di sunnah mashu a'lahu siapa atasnya wa asfalihi da bawahnya siapa kedua. Nah, ambil tangan tak atas soleh wa sapu. Atu sunnah. Sapu tu kututan atas jalek kok mana atas jalek wakari. Wa yakfi musamma masha yuhazil fardho wa yakfi jamada ulih musamma masih ulih nama sapu. Aku panggil sapu dah lah tu tak apa lah. Sapu tu mana yuhazi al fardho yang membetuli hak fardu, membetuli hak fardu basuh kaki. Illa asfalal rijli wa akibah fala alal mazhabi illa mlaka asfalal rijli di bawah kaki kisapu di bawah saja atau tak boleh wa akibah kisapu di tepi saja fala yujzi'u alal mazhabi atau mazhab sapu di bawah saja tak boleh sapu di tepi saja tak boleh. Sapu le atas saja tak apa. Kultu kata aku harfuhu ka asfalihi tepinya seperti bawahnya. Mana? Sama-sama tak mada. Sapu ke tepi supaya kita sapu le bawah. Tak mada kena sapu le atas. Le bawah tu sunat atas wajib. Kultu hirfuhu ka asfalihi wallahu a'lam. Wala masha li syakin fi baqa'il muddati. Wala masha dan tidak ada sapu. Tidak boleh sapu li syakin fi baqa'il muddati bagi orang yang syok pada kekal masa. Jadi ia tak cegah habis tak habis masa. Tak boleh sapu lah. Aku dah syok tu tak boleh lah. Hal ing kodot awla. Dia dah syok. Habis masa kita habis. Masa habis malam tu habis dah kita habis. Kalau syok habis kita habis masa tak boleh sampai. Fa'in ajnaba. Maka jika berjunub ia. Wajabat tajdidu lubsin. Wajiblah oleh membarukan pakai. Ada junub lecak. Nak pakai semula. Walaupun tak habis masa. Tak. Karena mandi itu kena pecak dah. Fa'in ajnaba wajaba tajdidu lubsin. Maka jika berjunub ia wajiblah oleh membarukan pakai. Ba'dal husni. Fal janabatu mani'atu minal musli qati'atan. Ini namanya qati'atan limuddati. Jadi dah ada junub dia hal putus ramasa dia. Tak pecah. Wa man naza'a wa huwa bituhrin wa huwa bituhril masyi wa sala qadamaihi. Wa man naza'a dan mereka ya pecah. Maksudnya kita pakai kurang. Lepas tu pecah kok.
Wahwa padahal ia bituhril mas'i di dalam keadaan suci sapuhoh tadi. Mana? Baru sapuhoh ya, tak ada ketukoh lagi. Cakuh. Jadi asmaya ha, sapuhoh tak ada lagi. Mana gismaya boleh dak? Oh kata dia wasala qadamaihi, basuhlah ya ke kakinya. Tak ada sampai mai mula dah lah kalau asmaya tak ada lagi. Dibasuh kaki, boleh mai lah. Wa fi qaulin, dan pada satu kaul, qaulin dhaifin ya tawaddu, kena buat wuduk semula. Wuduk semula apa ya, tak lihat lagi. Amma iza kana bi tuhril usli bala ya dun syai'a, kalau masalah mandi tak ada upah tu. Kemudian babul usli.